Okay, hi semua. We are back. Uh, alright, so hopefully yang tadi kita break sekejap. Uh, yang mana nak pergi bilik air, dah pergi bilik air. Yang mana nak minum air, dah minum air kan. Okay, so um, kita sambung lagi. Okay, masih lagi di dalam uh, subtraction, right? Kita pergi one by one. Okay, tadi kita dah tengok subtraction apabila the result of the subtraction you get everything zero. Okay, semuanya kosong menyebabkan zero flag awal on. Okay, so the next one kita pergi pada example 8 bit. Okay, ah ha, namanya pun example 8 bit. Mak memang sengaja je letak example ni semuanya nombor 8. Ha, okay, kebanyakannya nombor 8 lah. Right, okay. Dan ingat eh, kita masih lagi di dalam fasa nombor besar tolak dengan tolak dengan nombor yang lebih kecil. Okay. Example ni memang tak ada dekat dalam buku teks because eh sorry tak ada dalam buku kecil SMD language tu. Okay, sebab buku kecil tu uh, dia ada bagi example nombor kecil yang tolak dengan nombor besar kan? Okay, so nombor besar tolak nombor kecil tak ada. So this is an addition of Uh, assembly language instructions okey yang mak buat untuk memberikan kefahaman kepada kamu okey alright so mula-mula kita ada move ax8888 nah, semua nombor 8 nombor ada ong okey alright so apa yang korang nampak 8888 tu ialah nombor dalam desimal. Okey, so nombor dia dalam heksa bila awak tekan kalkulator ialah 22B8. Nah, okey, kamu tanya mana mak tahu, mak dah kira dah dulu awal-awal. Ah, -awal. ha, kan. Nah, kalau tak percaya mehlah kita kira juga. Ha, okay okey, so kita ada dalam desimal 8888, so heksanya ialah 22B. 8. So 22B8 kita simpanlah dekat dalam AX register. So uh, at this moment masih lagi sama kita punya status flag semuanya kosong because of kita melibatkan move instruction. So SF kita kosong, uh, zero flag kita kosong, carry flag kita kosong, overflow flag kita kosong apa lagi parity flag kita kosong, auxiliary flag kita kosong. Okey. Lepas tu kita move pula pergi kepada BH. BH tu 38, 38 tu dalam also dalam decimal. So 38 okey, 38 kalau kita tukarkan kepada hexadecimal dapatnya 26 okey. 26 tu kita nak simpan dekat mana? 26 tu kita simpan dekat BH. Okey. So BX kita ada BH dan ada BL. So BH ada 2 digit, BL pun ada 2 digit. So kita masukkan 38 yang mana nilai kita dalam heksadesimal ialah 26 masuklah dekat dalam Ha, masuklah dekat dalam BH 26 So BL tu nak masuk apa? Ha, masuklah kosong-kosong Because of kita tak masukkan apa-apa nilai lagi And untuk instruction yang kedua Nilai AX masih lagi kekal 22 B8 okay. So disebabkan oleh masih lagi dalam move instruction Kita punya flag semuanya sama SF kosong, ZF kosong... Sampailah kepada AF kita ialah kosong. Okey. Lepas tu nak move pula masuk dekat BL. 83 dalam desimal. AX kita kekal 22B8. Okey. BX kita... Okey. BH tu kan kekal kan? 26 kan? Okey. Kita nak masukkan BL... Lapan puluh tiga. Tekanlah kalkulator Lapan puluh tiga. Okey. Lapan puluh tiga dalam heksanya ialah lima puluh tiga. So, letak sini lima puluh tiga. Okey. Sama juga masih lagi move instruction. So, all kita punya status flag semuanya masih lagi kosong. Tidak terlibat. Tidak menyebabkan perubahan kepada status flag. Okey. Ha, di sinilah ianya bermula di mana awak ada sub instruction. Okey. Sub instruction ni ialah sub instruction bersifat 8 bit. Macam mana nak tahu 8 bit sebab awak tengok awak punya destination dan awak tengok awak punya source. Destination awak ialah AL. AL ialah 8 bit. Source awak BH BH pun 8 bit bermaksud instruction ini ialah instruction dalam 8 bit. Okey. Nilai AL kita ialah B8. Eh sorry. Nilai BL kita eh, sorry, nilai AL kita ialah B8. Ah, ha, nilai BH kita ialah 26. Ah, ha, alright. So sekarang ni apa yang kita nak buat ialah kita nak Tolakkan B8 dalam heksa nak tolak dengan 26 dalam heksa. Betul kan? Sebab B8 ialah nilai dalam AL register. 26 ialah nilai dalam BH. Ha, ni, BH sini. Ha, BH sini. So, dalam BH. Ha, kan tadi kan kita ada sub AL, BH kan? Betul kan? Ha, sub AL, BH. Bermaksud dekat sini, AL ialah awak punya destination, BH ialah awak punya source. So, jadinya destination akan tolak dengan source. So, that's why kita tengok, AL tu, nilai B8 tu ialah destination. Ini yang kita tolak dengan source. 26, 26 ialah kita punya source. Okey. So, bila kita nak tolak, alright, kita tolaklah B berapa nilainya? 11 kan? Okey, so, 1011. Ini ialah nilai untuk B. Okey. Nilai 8, 1000. So, sini ialah 8. Okey. Nak tolak dengan 2 dan 3. Enam, kosong, kosong, satu, kosong. Ini ialah dua. Dan enam, kosong, satu, satu, kosong. Sini ialah enam. Okey, tolakkan dia. Kosong, tolak kosong, kosong. Kosong nak tolak satu tak boleh. Nak pinjam orang sebelah pun tak ada. Pinjamlah lagi. So, kat sini akan jadi kosong. Sini akan jadi satu. Sini akan jadi dua. Dua, tolak satu, satu, satu tolak satu, kosong, kosong tolak kosong, kosong. Okey, satu tolak kosong, satu, kosong tolak kosong, kosong, kosong tolak kosong, kosong, satu tolak kosong, satu. Dapatlah dekat sini jawapan awak sembilan dan dua. Ha, Okey, teror tak kita? Kan, ha. kalau tak caya, kita tolak. B8 tolak 26 dalam heksa. B8 tolak 26. Ah ha, dapat 92 sama memanglah kita terer kan. Ha okey. So nilai 92 ni kita akan masukkan dalam destinasi destinasi kita ialah AL. So masuklah dekat dalam masuk dalam kita punya AX register. 22 ni ialah AH dia tak terlibat. Masuklah dekat AL kita nilainya ialah 92. BX kita berapa? BX kita masihlah kekal 2653 sebab tak ada sebarang pertukaran nilai. Okey, cuma bila kita dah pergi dekat sub, berkemungkinan kita ada perbezaan nilai untuk kita punya status flag. Okey. So mula-mula, eh apa mak ni? Belum lagi, belum lagi. Okey, belum lagi. Perangan. Ha. Okey. So mula-mula kita tengok kita punya sign flag. Sign flag akan always tengok kepada bila kita ada 8 bit, kita akan tengok pada bit yang ke-7. Tengok yang kiri sekali. So kiri sekali kita dapat 1. So dekat sini sign flag kita ialah 1. Ha. Zero flag kita akan jadi kosong sebab kita punya jawapan bukan semuanya kosong. Jadi, dia tidak mengaktifkan zero flag. Okay. Carry flag. Okay, awak tengok dia kat sini kan. Ada tak boro. Ha, ada tak boro daripada bit 8 pergi kepada bit 7. Tak ada kan? So, apabila tidak ada, carry flag akan jadi kosong. Ah, ha, okay. Ingat kan? Carry flag punya, carry flag punya, uh, apa orang kata? Karakteristik sama ada ada boro daripada bit lapan nak pergi kepada bit tujuh. Selalunya ini untuk subtraction lah. Okay? ataupun ada tak carry daripada bit 7 nak pergi kepada bit 8. Selalunya ini ialah untuk addition. Ha, so, sekarang ni kita dalam subtraction dan kita tidak ada borrow daripada bit 8 pergi kepada bit 7. So, that's why kita punya carry flag ialah kosong. Overflow flag pun akan jadi kosong. Kenapa jadi kosong? Sebab kita dapat nilai kita ialah 92 dalam heksa kan? 92 dalam heksa bersamaan dengan desimalnya ialah 146. Okey, 146 dalam desimal. Bermaksud dia di dalam range 8 bit sebab 8 bit kena 0 sehingga 255. So awak dapatlah dekat sini awak punya overflow kosong. Ha, parity flag Ha, kiralah awak punya bilangan satu dalam jawapan. Ada satu, ada dua, ada tiga. Tiga ialah even numbers. So, even numbers menjadikan parity flag awak ialah kosong. Okey. Lepas tu, auxiliary flag. Ha, anak kepada carry flag. Kalau ayah dia, kita tengok ada tak borrow daripada bit 8 nak pergi kepada bit 7. Anak dia ada tak borrow daripada bit ke empat. Okey, ni ialah bit empat. Nak pergi kepada bit tiga. Ada boro ke tak ada boro? Tak ada kan? So, bermaksud awak punya auxiliary flag akan jadi kosong. Dan selalunya apabila carry flag kosong, anak dia pun akan ikut juga lah kosong. Tapi bukan dalam semua kes. Eh? Ha. There are a few cases yang mana Uh, carry flag kosong tapi auxiliary flag satu. Uh, dia tak semestinya lah. Cuma dalam 100% tu usually in 80% or 85% the auxiliary flag will follow the values of the carry flag. Uh, macam tu. Okay. Clear eh? Alright. Okay. So the next one kita tengok kepada masih lagi instruction yang sama. Ah ha, kan masih lagi instruction yang sama cumanya mak tukarkan dia. Kalau sebelum ni kita ada sebelum ni kita ada 8 bit AL dengan BH. Now mak tukarkan dia BX dengan AX. Ah ha, so BX ni ialah awak punya destination, AX ialah awak punya source. Ah ha, mak tulis pun dah. Ah ha. AX ialah awak punya source. Jadi apa yang awak patut buat ialah destination tolak dengan source. Ha, yang ini sama lah eh. Ha. AX kita ialah 22B8. Dekat sini AX kita ialah 22B8. BX kita ialah 2600. Dekat sini AX kita ialah 22B8. BX kita ialah... 2653. Okey, sampai dekat sini kita nak tolak. Okey. So bila kita nak tolak destination tolak dengan source. Bermaksud okey, destination kita kat sini. 2653. Okey, 2653 dalam eh sorry. 2653 dalam heksa tolak dengan 228. 22, B8 dalam hexadecimal. Okay. Obviously, you can see that this is the larger number. Tolak dengan smaller number. Okay. So, kita pun buatlah 0010. Ini ialah 2. Okey, 0110 sini ialah 6. 0101 ini ialah Lima, kosong-kosong, satu-satu, ini ialah tiga. Nak tolak dengan kosong-kosong, satu-kosong, sini dua. Kosong-kosong, satu-kosong, sini pun dua. Satu-kosong, satu-satu, ini ialah B sebab nilai B ialah sebelas. Dan lapan, satu-kosong, kosong-kosong, sini ialah lapan. Nak tolakkan dia, okey? Satu tolak kosong satu, satu tolak kosong satu, kosong tolak kosong kosong. Okey, kosong tolak satu tak boleh pinjamlah orang kat sini. Orang kat sini jadi kosong, sini jadi dua, dua tolak satu jadi satu. Okey, move pula kosong nak tolak dengan satu tak boleh pinjam sebelah dia pun tak ada pinjamlah sebelah lagi. So, sini jadi kosong, sini jadi satu, sini jadi dua. Dua tolak satu, satu. Satu tolak satu, kosong. Kosong tolak kosong, kosong. Kosong tolak satu, tak dapat. Okey, tak boleh. Pinjam orang sebelah, dia pun tak ada. Pinjam sebelah lagi. Sini kosong, sini satu, sini dua. Dua tolak satu, satu. Okey, satu tolak kosong, satu. Ha, kosong nak tolak dengan 1? Tak boleh. Pinjam orang sebelah. Orang sebelah jadi kosong. Dia jadi 2. 2 tolak 1. 1 kosong tolak kosong kosong. Kosong tolak kosong kosong. Okey. Yang ni tak ada masalah. Kosong kosong kosong. So sini akan membentuk kosong. Sini membentuk 3. Sini membentuk 9. Sini membentuk B. Ha, kalau tak caya meh kita buat meh. Ha. Berapa tadi eh 2653 eh. Dalam heksadesimal 2653 nak tolak dengan 22b8. 22 nak tolak dengan 22 eh apa ni? 22b8. Ha dapat 39b. Ha dapat sini 39B kosong tu ialah dekat nilai kat depan. Ha nak nak isi kat mana, nak simpan dekat mana? Kita simpan dekat destination. Destination kita ialah BX. So BX kita dah menjadi eh sorry. Dah jadi 039B. Ha dia dah override nilai yang sebelum ni nilai asal ni. Okey. Nilai dalam AX kekal sebagai 22B8. Nah, ha. So macam mana pula dengan dia punya flag? SF, ZF, CF, OF, PF dan juga AF. Ha. So sign flag. Bila dia ialah 16 bit, Sin flat kita akan tengok pada bit yang ke 15. Ha, okey. Kan sebelum ni kan kita dah stop sampai sini kan bit 7. Ha ni kita sambung bit 8. Ha sini ialah bit 9. Sini ialah bit 10. Sini ialah bit 11. Ha tak muat dah. Sini ialah bit 12. Sini ialah bit 13. Sini ialah bit 14. Sini ialah bit 15. Ha. So kalau misal kata 8 bit, kita tengok bit yang ketujuh untuk nak tentukan dia punya sign flag. So kalau dia 16 bit, kereta api dia lebih panjang, kita tengok pada bit yang ke 15. So, bit yang ke-15 dalam jawapan kita dapat kosong. So, kita punya sign flag ialah kosong. Zero flag, obviously kosong because of jawapan kita bukan semuanya satu. Alright, carry flag pula macam mana? Ha, okay, carry flag. Kalau tadi 8 bit, kita tengok ada tak borrow daripada bit 8 ke 7. So, kalau misal kata untuk carry flag, yang 16 bit okey kita tengok dia ada tak borrow daripada bit 16 nak pergi kepada bit 15 so daripada bit 16 sini ialah bit 16 ada tak borrow nak pergi kepada bit 15 tak ada so bila tak ada kita punya carry flag akan jadi kosong ha, overflow flag <coughs> Okey apabila nilainya ialah 39B okey 39B nilai dalam desimal ialah 923 ingat tak bila dia ialah okey bila dia ialah dalam range okey untuk 16 bit kita punya range dalam desimal 0 sehingga 65535 dalam desimal result dia kita dapat ialah 900 ni Ah yeah? ha, 923. 923 dalam decimal so dia ialah within range. So apabila dia within range, awak punya overflow flag akan jadi kosong. Ah ha, okey. Parity flag kiralah bilangan satu dalam Jawapan satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh ialah odd numbers. Odd numbers akan jadi kosong. Haa, okey. Dan last sekali ialah auxiliary flag. Okey. Auxiliary flag. Auxiliary flag untuk lapan bit. Kita tengok tadi ada tak boroh. Daripada bit empat pergi kepada bit. Tiga kan? So, untuk enam belas bit kereta pinnya lebih panjang. Kita tengok ada tak dia boroh daripada bit lapan pergi kepada bit tujuh. So, bit lapan kita dekat sini. Pergi dekat bit tujuh. Ada tak carry? Ada kan? Eh, sorry. Bukan carry. Boroh. Ada tak boroh? Ada kan? So, jadinya dekat sini auxiliary flag kita akan jadi satu. Ha, so inilah kita punya jawapan untuk instruction yang ini. Ha, okay. So kalau misal kata ragu-ragu boleh test dekat EMU. InsyaAllah jawapan kita betul. Sebab ha, so far walaupun video mak panjang tapi I am hoping my explanation tu untuk menjadikan kepala korang sama dengan kepala compiler kan. Haa. Alright, okay. Ah, ha, exercise lah sikit boleh tak? Ah, ha, okay. So these are the ah uh, a few assembly language instructions, okay. Um, mm, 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 mm. okay macam ni. Korang jawab. Kalau boleh jangan pakai EMU. Trace sendiri, okay. Trace sendiri by your own. Dia punya Nilai dalam AX register, nilai dalam BX register dan nilai semua dia punya status flag. Tak payah masukkan dekat dalam I discuss. Okay, I discuss nanti mak rasa mak nak bagi soalan lain yang uh, campur. Ada tambah, ada tolak, ada exchange, ada move. Ha, okay. So buat dulu exercise tu, buat atas kertas kosong, simpan dulu. Then the next video kita akan discuss sama tak jawapan kita. Ha, kalau sama bermaksud, ha, Alhamdulillah pencapaian anak-anak mak setakat ni membanggakan untuk assembly language. Alright, okay. So, kita berhenti di sini dulu. Okay, because the next one kita akan cover apabila nombor yang lebih kecil tolak dengan nombor yang lebih besar. Ha, ada beberapa points yang awak nak kena mahirkan dan awak nak kena ingat. Ha, macam tu. Okay, so insyaallah kita jumpa lagi dalam next video. Um, stay healthy, stay at home. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.